Sangat terinspirasi ya. Lepas tu tiba-tiba dapat buku pula. Itu memang aduh, ini surprise, tak surprise. Sangka. I pun nak buku tu. Ya, I pun nak buku tu. I memang okay, memang kita dah terbiasa dengan apa benda-benda yang negatif tu, memang dah biasa. Dan memang hari-hari sebelum I tidur memang I dengar motivasi punya video. Memang akan dengar, sebab kalau kita tak dengar motivasi kan, tak ada siapa yang boleh naikkan semangat kita. Kawan-kawan kita biasalah, kawan-kawan mesti cakap, alah kau boleh ke, boleh ke. Orang memang tak akan cakap, power lah kau ni memang aku dah percaya daripada dulu. Tak ada. Kecuali kalau kita dah berjaya, baru dia cakap, aku tengok kau daripada dulu memang. Tapi kalau kita tak berjaya, boleh ke nak ada income macam ni kan? Boleh ke nak ada income banyak kan? Bila kita cakap nak beli rumah, aku nak bayar macam mana kan? Tu kawan-kawan, tu biasalah. Siapa yang nak up kita kalau kita, bukan diri kita yang kita kena up sendiri. Macam kita kena yakin dulu. Yakin yang kita akan okay, yang kita akan berjaya, yang kita akan masa depan kita akan cerah. Kita dulu yakin, baru dia akan jadi. Okay, sekarang akan nak share 6 cara untuk mengejar impian. Okay, sesuatu perkara, apa yang kita buat secara berulang-ulang. Ira pun cakap tadi juga benda yang sama. Akan tengok sama kita punya tips kan. Okay, bila kita buat benda tu konsisten hari-hari, InsyaAllah kita akan berjaya. Faizan, dia pernah hit, tiba-tiba dia ada order terlampau banyak. Akak cakap kenapa eh? Sebab dia ada keluarkan video KKM, video sayang. Lepas tu benda tu meletup. Dia punya mesej dia tunjuk terlalu banyak orang nak order. Oh, ini memang betul-betul jackpot ni kan. Jackpot tu macam main judi tu lah. Tiba-tiba meletup macam tu. Sampai sekarang dia meletup. Itu antara benda yang kita buat consistently. Okay, sekarang ni style kita kena buat banyak video, banyak bergerak, banyak lagu. Dan orang suka dengan kita punya content. Kita kalau letak gambar anak kita kan, orang pun bosan lah. Tu sebab sekarang ni akak punya IG dah tak ada dah gambar anak akak ke apa, tidak. Sebab akak punya fokus dah lain. Fokus akak adalah untuk korang-korang yang dekat bawah akak ni. Memang akak nak korang pun berjaya macam akak tu. Sebab akak suka cakap, tolong cari agent. Akak tak cakap buat sale. Akak tak cakap macam tu. Akak cakap tolong cari agent. Sebab bila akak ada agent, dia baru akak berjaya. Kalau akak lone ranger kan, sorang-sorang, hantar satu jamu, hantar kat customer satu jamu, hantar kat customer satu serin, dapat berapa je. Tapi bila agent ambil dengan akak 1,000 jamu, 2,000 jamu, macam serin ambil 30, serin ambil macam lotion ambil 30, then walaupun kita punya margin sikit, tapi sebenarnya impact dia besar. Dia sebenarnya kita nak kuantiti. Kita bukan kita bukannya kira macam oh nak untung banyaklah. Tidak. Dengan Kak Lydia, kuantiti. Bukannya jual satu-satulah. Jual satu-satu kan untung banyak, RM18, RM20 satu. Tapi kalau jual secara banyak, kita dapat RM5, RM4 macam tu kan. It's okay. Tapi sebenarnya kita dapat one lump sum. Dia sebenarnya lagi cepat sale tu masuk, dan sale barang kita masuk dan barang kita keluar, lagi cepat kita dapat duit. Bukan kita macam ada 10 barang, lepas tu kita perap je, lepas tu kita tunggu customer WhatsApp kita. Benda tu memang takkan jadi kenyataan. Kita tukar kita punya mindset dulu. Kita tukar yang aku tahu ni, aku nak 10 agent bawah aku. Semua dekat sini. Bukannya yang top-top je akak cakap. Semua yang tak top pun bermula dengan 5 agent, 10 agent, 2 agent, 3 agent. Bawah mesti ada agent. Kalau korang bergerak seorang, memang korang takkan berjaya. Itu memang benda yang akak dah buat
Dan akak nak korang semua berjaya macam tu. Akak tak nak macam, okeylah biarlah lantaklah korang kan. Akak mesti bagi tips yang betul. Tu sebab kenapa akak buat benda ni, Zoom ni, akak buat, akak bayar orang. Bayar orang beribu-ribu ringgit. Bayar Ira juga sebab dia buat slide. Dan akak juga bagi korang setiap minggu RM10. RM10 memang tak ada apa-apa. Tapi kalau dah 1,000 orang join, 10,000 orang join Zoom, kalau 3,000 orang join, berapa akak kena keluar duit? Kalau seorang RM10. Kenapa benda tu akak buat walaupun RM10 bagi akak tak ada apa benda? Sebabnya akak rasa macam akak nak korang belajar. Itu je. Akak punya main point bukannya, oh korang kena dengar lah apa aku cakap. Nanti aku, tak. Akak sebenarnya akak punya tujuan, akak nak korang dengar apa akak cakap dan korang faham. Faham apa itu berniaga, apa itu perniagaan, apa itu keuntungan, apa itu duit. Duit ni infinity. Duit ni benda yang tak mustahil. Orang boleh buat sejuta satu bulan. Orang boleh buat sejuta satu jam. Kenapa kita tak boleh kalau orang boleh? Benda tu memang akak macam Daniel kata 10 tahun akan datang. 10 tahun akan datang, akak dah tahu dah berapa akak nak income. Macam next year akak target 500,000 income. Orang kata mustahil. Akak rasa tak mustahil sebab akak dah achieve benda tu. Macam bukanlah separuh, kurang daripada separuh dah achieve. So by next year akak nak 500,000 and insyaAllah akan dapat, because I believe in what apa yang dream yang akak dah bayangkan. So korang pun boleh, korang aim dulu 20,000 sebulan. Setiap korang yang dengar kat sini, akak nak korang ada income 20,000 sebulan. Kalau korang tak boleh dapat 20,000 sebulan, akak malu. Akak malu sebab akak memang dah ada agent 20,000, 30,000 sebulan. Jadi korang tak terkecuali lah. Diorang pun sama juga, ada mata dua, ada tangan dua, ada otak satu, semua sama, manusia semua sama. Jadi tak ada orang yang macam, oh saya mana boleh kak, saya 1,000 pun belum tentu kak. Kita tak nak main 1,000, 2,000 kat sini. Kita nak 20,000. Hit 20,000 itu adalah ejen akak. Ejen Kak Lydia sahaja. Yeah? Ejen Kak Lydia sahaja yang memang dia punya aura dia, dia punya kerja keras dia, dia punya serius. Itu benda yang akak nak ada kat korang. Benda yang serius. Korang apa nak buat semua fokus. Tu belum masuk lagi tajuk. Sekejap. Okay, sesuatu perkara korang buat kena berulang-ulang dan akan menjadi mahir. Ramai sekali orang yang pintar cerdas dalam Malaysia ni belajar. Memang betul, banyak orang genius kat dunia ni. Tapi kenapa income diorang tak boleh sama dengan orang yang businessman? Tak boleh sama. Diorang paling pun mungkin 100,000 lah sebulan. Doktor ke apa ke. Tapi kenapa orang businessman? Sebab dia ada mindset yang lain. Mindset orang adalah berbeza dengan orang yang berpelajaran. Boleh belajar. Belajar tu belajar benda yang apa, sama aliran lah dengan korang. Korang sekarang tengah berniaga kan? Tiba-tiba korang belajar cara mendidik anak. Tak kena lah. Tak kena, tak masuk. Cara menjaga suami. Suami tak payah jaga. Suami biar je dia macam tu. Okay? Suami kena biar je dia begitu. Dan kita kena ada banyak duit. Itu kena tanam dulu. Okay, awak buat kerja awak. Awak elok-elok. Okay, perangai awak elok-elok. Kalau awak perangai tak elok, awak bye-bye. Ini bukan cerita single lady ya. Tapi memang lelaki ni kita tak boleh bagi muka. Kita macam, okay, awak aje. Awak buat kerja awak elok-elok. Saya tahu apa saya buat. Saya jujur, saya cari duit untuk family kita. Benda tu macam, mesti suami tu rasa macam respect gila dengan isteri yang, wow, tak apa, I bayar. Makan mahal-mahal RM500, RM700, tak apa, I bayar. Mesti suami tu macam respect, wow, kenapa you boleh spend duit macam ni? Sebab I boleh cari duit.
I senang cari duit. Semua tu kena ada dekat kepala otak korang. Duit senang gila dapat. Akak bukan nak cakap, tapi akak selalu bayangkan duit jatuh dari langit. Siapa yang pernah bayangkan duit jatuh daripada langit? Senang, senang. Senang dapat. Macam satu transaction boleh dapat RM5,000. Dua, tiga minit boleh dapat RM5,000, RM10,000. Benda tu tak mustahil kalau korang bayangkan dulu. Kena bayangkan dulu whatever you see and then you can grab. Apa benda yang korang tak nampak lagi, korang tak boleh. Tak boleh bayang. Benda yang korang tak bayangkan, korang takkan boleh pegang. So, bayangkan dulu. Suami jahat macam setan. Okay? Bayangkan dia jadi baik. InsyaAllah dia jadi baik. Dan doa. Itu sahaja. Bukannya suami jahat, kita pun jahat. Itu dah jadi lain. Kita tetap kena jadi baik. Okay? Macam tu juga kita dengan anak, dengan suami, dengan kawan, dengan siapa semua kita kena baik. Satu, kita kena buat environment yang love. Okay, love, love diri kita, love orang sekeliling, love anak kita, menantu kita, apakah. Kalau kita tak create benda love tu dulu, macam mana kita nak create the whole world? Macam tu. Benda simple, sikit je, korang kecil je. Bulatan korang, korang jaga bulatan kecil korang dulu. Bersemangat kan hari ni. Okay. Okay, fokus impian besar, modal ada tapi tak fokus, tak akan dapat apa. Okay, katalah korang ada 1 juta sekarang tapi korang tak tahu apa nak buat. Sebab korang tak nak belajar dan tak ada dream dan tak ada benda yang macam apa yang korang nak dalam hidup korang. Korang takkan boleh berjaya. 1 juta korang boleh habis. Maybe setahun dah habis. Sebab korang tak tahu macam mana nak menjana. Macam akak ada 500 ribu dan akak tahu 500 ribu tu akak boleh buat 1,500,000. Daripada 500 ribu akak boleh jana dia menjadi 1,500,000 dengan buat bisnes. Dan akak percayalah apa yang akak buat. Tu sebab akak nak korang semua yang bawah akak jual serin, jual sweet dara. Kadang-kadang orang nak jual serin, akak cakap you jual sweet dara juga. Sebab apa akak cakap macam tu? Sebab akak tahu sweet dara dah terkenal. So akak nak korang semua make money. I saja. Oh tidak. I tidak busuk hati begitu. Sebab I bermula dengan sweet dara. Okay. Jangan bandingkan kita dengan orang lain. Contoh, tengok Instagram, tengok orang bahagia. Itu semua dunia tipu-tipu. Dia dekat rumah, duduk jauh-jauh. Dekat dalam Instagram, dia peluk-peluk. Jadi korang tak payah compare. Kehidupan korang, korang jaga kehidupan korang sahaja. Okay? Okay. Kadang-kadang kita tak sedar. Kita tengok anak orang tu pandai. Kenapa anak aku tak pandai? Kenapa suami aku tak caring macam tu? So, jangan compare. Okay? Kita yang kena buat yang terbaik dulu. InsyaAllah kalau kita, whatever you give, you get back. Macam tu. Okay, selalu melakukan perkara yang tepat pada masa yang betul. Okay. Maksudnya, macam kalau kata kita kunci hilang dalam rumah, cari luar rumah. Mana nak jumpa? Macam tu juga kita kena ada tujuan. Tujuan kita, hidup kita, dream kita kena ada tujuan. Maksudnya macam kalau dari sini korang nak pergi ke Melaka, korang tahu apa tekan waste dia. Korang, kalau korang tak tekan waste, korang tak tahu pergi sini ke sana ke sana ke belakang balik, dan dia tak ada arah. So kena ada tahu permulaan dan kena tahu apa hujung korang. Dekat mana korang pergi? Bermula macam mana? Katalah tahun ni korang nak buat 1 juta sale. 1 juta je sale, tak banyak. 1 juta sale. Okay, divide into 12 bulan. Okay, sebulan korang paling kurang kena buat 900 ribu. 900 ribu pula. 90 ribu sahaja. 90 ribu ataupun 100 ribu. Sebulan. Sikit tu. Memang boleh. Okay. Okay, lagi satu. Hukum 10 ribu jam. Bermaknanya korang buat benda tu sampai korang mahir. Macam akak dulu COD sampai 2-3 tahun akak buat benda yang sama sebelum akak banyak agent bawah akak.
Janganlah malas, janganlah Allah dia nak satu jamu je lah, dia nak satu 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 sering je lah, dia nak satu barang je lah. So I, yang tu macam benda yang macam korang sebenarnya menolak rezeki, kan? Orang beli satu, korang mengeluh. Jangan macam tu. Okay, jadilah manusia yang bertanggungjawab dengan memulakan sesuatu dan menghabiskan sesuatu perkara. Okay, buat sampai jadi. Okay. Sekejap ya. Ya, contoh okay, macam bila anda buat satu perkara, katalah gali, nak gali air kan, tengok orang tu dah dapat dah, korang pergi buat tempat lain. Jangan, kalau boleh korang buat satu benda tu sampai jadi, berusaha betul-betul. Okay, believe before you get it. Okay, dengan emotion, dengan vibration, raising emotion. Kalau korang tahulah apa perasaan akak kat dalam kan. Macam dia ni cakap, memang akak malam-malam tak tidur, akak fikir macam mana nak naikkan bisnes, macam mana nak tolong korang, macam mana paling sikit RM20,000 sebulan. Itu akak punya target. Kalau korang tak dapat RM20,000 sebulan, maknanya korang tak selesa lagi hidup. Sebab akak dah pernah rasa RM10,000, RM5,000 berapa. So kalau korang dah RM20,000 dah selesa. Macam dia ni kata, pergi kedai mana-mana tak payah dah fikir berapa ringgit, apa kereta rosak ke, tak payah fikirlah. Bulan-bulan bayaran apa benda yang korang nak bayar, korang tak payah fikir. Setiap satu hari bulan transfer benda apa yang korang patut bayar, RM15,000, RM10,000, RM20,000. Bayar je lah, kita bayar. Memang nampak duit turun. Biasalah bila dah bayar memang duit turun, takkan duit naik kan. So okay lah, it's okay. Then fikir pula macam mana nak naikkan balik duit tu. Dan duit tu memang akan naik lah, sebab kita dah tahu dah kan sale kita berapa. Okay, set it and let go. Okay, berserah kepada yang di atas. Okay, lagi satu, apa-apa yang korang dah berimpian, janganlah frust kalau tak dapat. Kena let go dan let God. Biar Allah yang tentukan. Okay. Okay, kalau kita ada hati yang tenang, segalanya akan berakhir dengan baik. Okay, cara orang sukses berfikir. Orang biasa selalu fikir, bila dapat, bilalah aku nak dapat duit terpijak, bilalah aku nak dapat loteri. Tapi baring, tengok Netflix, baring, main game. Macam mana korang nak berjaya kalau korang baring, tidur? Orang sukses dia dah bayangkan dah. Lepas ni apa bangunan dia nak beli, apa kereta dia nak ni. Okay, dia dah bayangkan dah, ejen bawah dia ada 20,000 orang. Benda macam tu macam benda yang mustahil. Tapi korang kena bayangkan juga, korang kena ada ejen paling sikit 10 orang. 10 orang masa tu akak dah ada income 10,000. So paling sikit 10 orang dan dia akan naik dengan sendirinya. Korang nak achieve 10 tu memang susah lah. Naik pun kelisa kan, naik kelisa, orang nak join kita pun orang pandang kita sebelah mata kan. Sekarang tak payah cari, Kak Lida nak join jadi agent, nak join jadi agent tak payah cari, sebab orang dah tahu kemampuan kita dan apa kelebihan kita, orang dah tahu dah. Okay, orang biasa dia nampak opportunity, okay, hanya di depan mata. Dia nampak apa yang di depan mata dia je. Tapi orang successful, dia dah nampak benda yang clear picture, yang besar, yang belum dicapai. Belum dicapai. Macam akak cakap lah, kalau orang yang bekerja makan gaji, dia ada, katalah korang punya gaji RM1,500, RM2,000, RM3,000. Korang boleh makan benda tu sebulan je. Kalau korang tak kerja next month tu, korang tak ada duit. So, akak nak korang kerja macam untuk makan untuk 6 bulan. Katalah RM20,000 korang dapat. Sebulan RM20,000. At least korang dah tak fikir dah. 6 bulan akan datang. Ataupun korang ada income RM100,000-RM200,000. Setahun tak payah fikir dah. Tapi sebenarnya duit tu sebenarnya menaik-naik-naik lah. Setiap bulan kan RM100,000-RM100,000 kan. Okay. Lagi satu, orang biasa tak fokus apa yang dia lakukan. Sedangkan orang sukses tahu di mana nak mula dan tahu mana nak pergi.
Itu akak cakap tadi, kena ada impian, kena ada dream, kena tahu mana nak mula, mana nak berakhir, kena tulis dan ada time dia. Macam kawan akak, dia pernah cakap, dia kata jangan jadi siput babi. Kita kena laju. Macam mana kita drive Kelisa, macam mana kita drive Mercedes, macam itulah bezanya. Okay, kalau Mercedes dengan Kelisa, takkanlah Kelisa lagi depan kan? Mestilah Mercedes yang depan. So kita kena tahu macam mana nak differentiate dengan macam mana kita nak laju. Lajulah. WhatsApp, I pernah. Akak pernah WhatsApp orang nak beli. Tak tengok handphone dari pagi sampai petang. Sampai besoknya. Nak meniaga macam mana? At least paling kurang 10 minit. Tapi janganlah all the time. Apa tangan tu main handphone je. Orang pun bosanlah orang sekeliling kita kan. So at least curi-curi. Cetetet tengok. Ada mesej? Sekejap eh. Jawab. Cetetet. Maknanya paling lewat setengah jam. Kalau korang dapat reply orang less than 10 minutes, maknanya korang adalah orang yang speed, yang berjaya lah. Less than 10 minutes, you reply orang punya message. Maknanya you bagus. Okay. Orang biasa tidak mahu mendengar kata atau pendapat orang lain. Sedangkan orang yang sukses akan membuka minda, fikiran dan belajar daripada orang lain. Sebab yang akak tengok, kadang-kadang kita nak ajar dia, dia ajar kita pula. Dia tak nak dengar apa kita cakap. Sebab dia rasa dia punya kepercayaan ataupun selama yang dia buat ni, walaupun dia dapat katalah income dia 1,000-2,000. Bila kita suggest buat benda-benda macam-macam ni, katalah dia dah jual 4 tahun, 5 tahun. Takkanlah 4 tahun, 5 tahun kau meniaga, kau income 1,000-2,000. Kan? Mestilah akak kena ajar dia. Akak cakap, you kena ada dream, you kena ada agent bawah you. Oh, susahlah kak. Belum apa-apa dah susah. Susahlah kak nak cari. Bukannya senang. Orang semua tak ada duit. Orang ada duit. Yang tak ada duit, you. Kadang-kadang orang banyak fikir, oh, dia nak ke ambil banyak-banyak ni kan. Produk ni. Baru ingat nak suggest tapi ada ke duit orang tu. Jangan fikir orang tak ada duit. Orang memang ada duit. Okey, macam tu. Okey. Okey, orang yang biasa dia beranggapan apa semua adalah mustahil. Okey, apa sedangkan orang sukses dia selalu dia tahu merealistikkan sesuatu perkara dan mencari jalan untuk capai. Kita kena cari jalan lah. Okey, macam mana kita nak dapat 10,000? 10,000 dulu. Okey, lepas tu 20,000. Paling lewat next year semua kena ada income 20,000. Paling lewat. Paling lewat. Okey. Kalau 20,000 korang dah selesa dah. Dah selesa nak bayar, nak beli apa-apa semua-semua boleh. Okey. Lagi satu aku nak bagi tahu, tolong respect each other. Tolong respect. Macam kadang-kadang bila akak letak apa-apa kan, semua diam, tak ada participate. Maknanya kan, orang punya hati dan perasaan macam tidak tidak pedulilah. Lantak-langkau nak bagi gambar ke, nak bagi kata-kata semangat ke, lantak-langkau kau bekerja seoranglah. Jadi dari situ dah nampak, sebab akak selalu bila kita orang dalam grup suite dara, kadang-kadang bila orang kata saya ni, orang semua buat tak tahu je. Yang jawab akak. Tapi yang berjaya akak lah. Sebab apa? Sebab akak ambil tahu. Dan akak tak nak malukan orang. Orang tu cakap apa-apa, semua buat tak tahu je. Yang ni kenapa ya? Memanglah soalan-soalan tu biasalah orang soalan. Kenapa tak boleh makan jamu kalau period? Tak ada orang jawab. Kenapa tak ada orang jawab? Sedangkan semua orang tengok. Itu antara benda yang itu attitude korang kena ubah dan korang kena jadi orang yang lebih alert. Lebih alert dan lebih mesra dan lebih baik dan lebih love. Ada rasa kasih sayang, ada rasa kesihan, ada rasa ihsan terhadap manusia lain. Benda tu kena ada dulu dalam diri. Lepas tu baru korang boleh berjaya. Okay.
Sekarang pukul berapa? 10:17. Okey. Mana dia dia apa? Semua dah diam dah kan sebab akak jadi garang pula hari ni kan. Bukan garang sebab apa? Semua boleh buka mic. Okey, mana nak buat story? Okey. Siapa yang dekat sini yang belum pakai serin lagi? Siapa yang dekat sini belum pakai serin? Ke semua dah pakai? I belum. Oh, Don tak apalah. Don lucky. Don. Yeah, I pun lucky. I pakai. I will try later. Really Don, it's really good, Don. Really. Yeah, we will do. Really, it's good. Tengok orang-orang yang lain yang dah pakai serin. Macam mana muka dia orang? Cantik-cantik. Tak payah contoh jauh-jauh. Akak sendiri pun dua kotak pakai dah elok dah muka akak. Akak dulu hitam. Siapa yang kenal akak boleh tahulah akak macam mana muka kan. Kusam, hitam. Sekarang semua dah cantik-cantik dah akak tengok. Azrul, another example Azrul tu. Tengok dia pakai macam mana. Azrul pun pakai. Tengok si Ira tu, kat belakang tu. Ya, itu memang flawless. Okey, bukan pasal korang kan. Macam orang kata akak nak tarik crowd, nak bagi duit RM10. RM10 ni tak ada apa pun. Kan? Tak ada apa makna untuk korang. Alah RM10 kali dia transfer apalah sangat. Tapi yang ini yang buatkan korang ni rasa macam apa? Dihargai. Akak nak korang belajar. Daripada RM10 ni sebenarnya untuk korang belajar. Akak nak korang tahu macam mana nak jadi seorang business woman yang berjaya. Macam mana nak jadi stokis, maksudnya ada ejen bawah korang. Korang kena ada kedai walaupun kecil-kecil pun. Tapi apa-apa bermula dengan benda yang kecil dulu. And kalau korang nak orang kaya, okey je, boleh je buka terus shop lot apa semua. Tapi kalau kita naik bermula daripada bawah, dan kita okey je lah, mulalah dengan kecil-kecil dulu kan. Sebab akak pun memang jenis daripada awal memang tak ada duit. Buka kedai ni pun akak ada RM20 ke apa. Banyak. Tak banyak, RM20 aja ada. Tapi akak percaya benda tu akan jadi grow. Okay, RM20. Lepas tu nak hias-hias yang apa ni semua, nak buat cermin apa. Sofa kena ada lah kan, sofa. Paling pun RM10. Lepas tu produk, takkanlah dah ada kedai produk kosong. Produk RM40. Apa-apa benda untuk diri sendiri kan. Semuanya tahan dulu nak beli apa-apa untuk diri sendiri, tahan dulu. Janji kita capai dulu apa impian kita. Macam tu. Nak korang semua berjaya, akan nak korang boleh tak I minta izin untuk boleh I nak minta apa Irene sharing sikit lah, 1-2 minutes, macam mana dia boleh sampai that 1000 PV, boleh tak? Boleh. Irene, tolong dia. Silakan Irene. Yeay. Tengoklah muka dia, flawless. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Irene daripada Ipoh. Okay. So, okay. Macam apa yang Tuan Daniel tanya Irene, macam mana Irene boleh macam set orang kata ambil yang seri ni, sebab firstly Irene yakin bila kita pakai, sebab Irene selalu tekankan pada agent yang bawah-bawah Irene, team-team Irene akan cakap bila kita pakai
satu-satu benda, contohlah macam Erin pakai serin, Erin akan bagi tahu korang bila pakai satu produk, bila pakai serin, korang rasa perubahan kat diri korang. Korang tak perlu ada dialog, tak perlu ada script, dan korang akan honestly akan explain pada customer, dan customer tu dia tak akan cakap benda tu akan terus masuk. Yeah. Okay. Macam contoh customer apa ni, Erin punya agent baru ni, dia dia ambil serin dengan satu set dengan toner sebab dia kata sebab saya dia tengok Erin punya skin lagi better. So sebenarnya Erin nak tunjuk result. So lepas Erin pakai, sebab sebelum dengan selepas memang sangat-sangat different. So Erin tak ada tekan, korang kena ambil serin tau, kena pakai serin tau. Erin tak cakap macam tu. Just Erin cakap korang pakai, korang rasa sendiri, and then you all akan korang rasa confident nak share dengan customer. Customer kadang-kadang dia akan tanya kita bila kita pergi jumpa dia CODA. Kita punya skin. Eh cantik skin, pakai apa? Itu yang kita nak, kita tunjuk share kita result. Sama, dekat team pun Erin akan share result. Erin takkan cakap, eh you all kena ambil restock barang ni, eh barang ni tak ada. Macam Erin ambil serin, Erin tak memang tak tekan pada diorang, okay memang kena restock. Tak, Erin tunjuk dulu result. Bila kita pakai, bila kita tunjuk result, orang automatically memang orang akan tanya. So that's why bila Erin restock benda ni, Erin yakin, lagi satu Erin yakin akan habis. Macam mindset kita, jangan fikir tak terjual. Salah satunya lah Erin buat macam tu. Ambil, walaupun kita jangan takut, macam Kak Lydia pun ada pesan, jangan takut ambil stok, jangan takut, jangan takut. Jalan, redah je. Sebab apa? Bila kita mindset kita, kita cakap, okay tak boleh jual, memang benda tu takkan boleh jual. So kita punya mindset kena fikir, bila kita ambil benda kat mindset kita, memang kita setting benda tu aku mesti aku boleh jual. Aku boleh jual. Sebab serin ni Erin memang first memang Erin pakai, memang Erin rasa yakin, and then benda tu memang sangat memang berjalan. Serin boleh pergi kadang-kadang sebulan Erin boleh jual dalam 50 box. So Erin, wow. So Erin pun target benda ni akan Erin boleh achieve 100 box sebulan. Sebab masa yang Allah PV ni, sebelum tu Erin dah restock dengan Kak Lydia. So Erin, benda ni bila Erin restock ni, Erin yakin. So bukan kita nak show off kalau kita restock banyak, tak bukan. Tapi kita yakin benda ni memang benda bagus. So kita kena share. Sebab ramai sangat orang kat luar sana yang problem yang sama macam kita. Sebab Erin pun ada masalah problem skin, jeragat, orang kata tak suka. So bila ada perubahan kat kita, kita orang tengok, dan kita bila kita share dengan kita punya agent ke, kita punya customer, insyaAllah mostly close. Alhamdulillah. Mostly, Alhamdulillah. Mindset kita dengan kita pakai, kita share result. Itulah salah satulah Erin buat itu dah selalu. Thank you. Thank you so much, Erin. You're a champion lah. Memang motivated lah. Very good. Thank you. Okay, thank you. Sorry Puan Lydia, tadi I cut you off tadi. Sorry. Tak apa. Okay, ada siapa nak sharing tak? Anybody ada testimoni, silakan, silakan. Testimoni macam mana nak cari Emma. Hi Emma. Emma pun dia ada banyak agent, ramai agent. So kita kena tanya dia bagaimana dia mencari agent. Hai Kak. Sekejap, Kak tutup pintu bising. Hai, Assalamualaikum. Emma boleh sharing sikit macam mana Emma cari dapatkan ejen dengan begitu cepat? Emma join bulan 5 kan? Bulan 5, so kira 1 tahun lah this year. Dah setahun. Kejap, I actually tak pakai tudung. Tak apa, it's okay. Understand. No worries, basically selalu kalau yang agent yang masuk semua start daripada zero. Tapi I appreciate semua, tak kisahlah yang ambil sikit, ambil banyak, semua I appreciate sama rata. Sebab kita nak jaga diorang punya momentum. So I focus dekat sana supaya, sebab Emma jadi semacam contoh kalau orang ambil banyak, Emma tak ada macam hype kan dia. Emma bagi semua sama rata sebab Emma tahu yang kecil pun akan boleh jadi grow. Banyak yang datang, mostly banyak yang start daripada zero lah niaga. So kita start lah daripada, normally Emma akan tulis lah gaji, okay berapa you all nak, I akan buat macam profit
untuk macam sweet dara ke kan. Sebulan target you all nak gaji berapa? So suruh diorang select dekat situ. So kita bagi dia guide, okay, sejam, okay, you kena jual berapa botol. Dalam berapa hari, berapa botol. Makin lama kita kecilkan kuantiti dia, macam magic numbers lah. Aha. Macam mana Emma apa tarik orang? How do you attract the agent sebelum apa-apa lah? Takkan, hi agent, nak jadi agent, bukan kan? I tak attract, mostly kita show result je. People are attracted to you because of your result, because of your active buat business lah. Yeah. Mesti kita show result and then agent punya result kita show dekat IG, so orang akan attract lah dekat situ. Okay. Tu je lah yang I buat lain. Thank you. Itu je I buat lain. I apa, appreciate agent lah. Nak tanya result. Ada soalan dari Shira. Result apa yang tunjuk? You tunjuk apa result? That means your okay. Income result ke or your I tak show my income result. Mostly I show to them is result team bonding. Okay. Team bonding, okay. And then active team dalam in terms of my WhatsApp punya group. Okay. Then activity lah, memang activity lah show. Yeah, memang activity. How often do you contact your agents, Emma? Every day. Alhamdulillah, good. that's the best way to do it. Thank you. We are learning a lot. We are learning a lot from each other sekarang. Yeah. Thank you so much for your sharing, Emma. Ada siapa lagi Emma nak share before we? Welcome. Nek pun macam ambil laju sangat kan bulan ni, tak tahu kenapa. Mek boleh sharing tak kenapa Mek ambil banyak laju sangat? Mek, share lah Mek. Ya, ya. Laju ke tak? Kena mute dulu. Ya, yeah. Okay. Go ahead Mek. Tak perasan. Laju ke? Tak dengar. Tak dengar? Kena kuat sikit. Dengar tak? Tak dengar. Kenapa? Speaker dia. Tak dengar. Daniel dengar tapi perlahan. Sekejap. Ya, perlahan. Itu okey. Ni dengar tak? Ni dengar tak? Okey. Kena bagi kita tengok hidung Mac besar. Rasanya sebab oh my god, sorry. Sebab kena dekat sikit. Dengar tak? Boleh, Mac. Tak apa, go ahead je. Kena dekatkan. Ini recorded, nanti kita adjust. Wait, Mac pakai tu. Hand free. Boleh, no problem. Take your time, Mac. Ini orang kuat tu, kena tunggunya. Hello, dengar tak? Dengar. Boleh lah. Mek rasa boleh, sebab okay. Pecah kot. Sebab Mek punya target untuk setiap hari sedekah dekat Ustaz Abby dengan Palestine. Lepas tu perasan juga bila Alhamdulillah. Sedekah, tapi tak banyak, cuma konsisten. Setiap hari lah waktu subuh. Yes. Perasan lah juga rezeki tu macam orang order masuk macam kita run ads. So. Alhamdulillah. Tapi tak semua close. Tapi Mac ada agent. Tapi Mac punya personal sale tu banyak jugalah. Lepas tu contoh Mac restock 200 kan. 100-200. Macam benda tu cepat habis. Bukan sebab usaha. Tapi mungkin macam orang tu tergerak hati kot nak beli dengan kita. Rezeki yang ada, Lepas tu satu lagi Mac buat promo set. Promo set tu Mac tak jual harga, dia nampak rendah daripada orang lain. Actually Mac cut harga postage, Mac jadikan RM5.
Okay. Contoh orang lain 108, make jadi 105. Make tak main harga, make just potong main harga dengan postage je. Make tak main harga barang, make just main harga postage. Ya. Yeah. Macam yeah. tu. Lepas tu, tu je tu. Sedekah dengan promo set kot. Well done, man. Well done, yeah. man. Champion. Very tapi, good. Thank you. Banyak tu, banyak kita dapat tips. Tapi yang sedekah tu memang best lah. Sebab rasa macam dia tarik rezeki. Macam magnet macam tu. Yes. Yes. Yeah. Betul. This is the actually the secret of Puan Lydia punya success tau, sedekah. No joke punya tau ni. Puan Lydia sedekah X amount, dia dapat XY amount lagi. The power tau ni. Memang power satu, Allah. Bila kita sedekah kan, benda yang kita kena jaga kadang memang share tu penting kan, nak bagi orang ikut kebaikan kan. Tapi kadang bila kita share tu dia timbul satu perasaan lain. Sometimes kita kena share, sometimes kita kena jaga. Macam tu lah. Cantik. Yeah. Correct. Thank you so much, Madeline. Thank you so much. Champion. Thank you, Matt. Semoga terus maju jaya. Semoga dapat lagi agent banyak-banyak ya. Amin. All semua power-power lah malam ni. Ya, yeah, power cantik-cantik. Semua cantik-cantik. Okay, kita nak ending dah. Kak Lydia harap semua orang dekat sini akak nak semua orang berjaya, akak nak semua orang banyak duit. Akak, itu je lah harapan akak. Kadang-kadang orang cakap duit, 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 duit. Kak Lydia ni cakap pasal duit je. Tapi benda tu adalah benda yang pertama yang korang kena capai dulu. Bila banyak duit dan baru beli kereta, betul. Baru beli rumah, baru beli apa semua. Duit dulu. Kena ada saving dulu. Paling pun saving ada RM20,000-RM30,000 dan baru fikir, oh nak tukar kereta lah. Sebab bila nak keluar kereta baru pun, at least RM10,000. Macam Honda apa kan. At least RM10,000 kena ada. So, akak nak korang kena ada saving dulu. Okay, hari ni semua orang akan dapat RM10. Rezeki tu. Tapi sebenarnya akak nak korang semua belajar. Belajar dan belajar. Okay, minggu depan kita jumpa lagi dan kita akan bagi motivasi lagi, bagi dan macam mana korang kena macam boost. Bagi korang booster lah. Nanti kalau dah tak ada COVID, kita akan buat offline. Kita akan buat face to face punya meeting. Seminar offline. Yay! Okay. InsyaAllah. Semoga thank you, thank you everybody. Thank you, Puan Lydia. Thank you. Yeah. Semua positif. Thank you so much for you all punya time. Okay, RM10 ni sebenarnya adalah you all punya time. You all punya time untuk akak. Sebab akak nak korang semua committed. Bila korang semua committed, maknanya korang semua nak berjaya. Itu saja. Kalau tidak, korang takkan dengar lah benda ni kan. Buat apa nak join kan. Disebabkan nak berjaya lah. Itu sebablah dengar hari ni kan. Hari ni punya Zoom. Itu sebab you all join. Okay. Kak Lydia nak tutup dengan Assalamualaikum, semua take care, semua jaga diri sebab sekarang COVID meningkat apa semua. So jagalah semua, jaga apa tangan apa semua, apa-apa korang sentuh basuh tangan. Kena jaga benda-benda macam tu lah supaya tak terkena. Yalah. Kadang-kadang orang kata duduk rumah pun saya kena COVID. Saya pun macam ya ke? Macam benda tu lakar lah dengar kan. I duduk rumah tapi kena COVID. Yelah kan, dia orang yang keluar masuk-keluar masuk rumah kita pun bawa kan. So harap you all semua berjaya dan kita jumpa minggu depan. Okay, selamat hari raya daripada Kak Lydia. Syirah akak akan bagi lebih sikit sebab dia tadi dia puji-puji akak, so akak akan bagi Syirah lebih sikit untuk dia anak apa duit raya anak. Itu bagi anak berapa orang. Tak adalah, bukanlah lapar ujian. Cantik untuk Kak Lydia hari ni. Wah, tiba-tiba.
cantik juga. Tak makan kurus. Thank you everybody. Thank you Rika. Thank you everybody. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Good night everybody. Ya. Kita bye. Thank you very much. Bye. Thank you so much. Bye. Bye. Bye.